Inilah saya dia nasi lemak, lauk paru, bakso dengan sambal, timun dan juga telur rebus. Okay, jom kita start. Kita tumis dulu bahan dia. Itu buat nasi lemak tu. Lepas tu kita masukkan pula ke dalam rice cooker ya. Campak je. Lepas tu letakkan santan 1 kotak lebih sikit. Lepas tu kita masukkan lagi sikit santan tu. Lepas tu perasakan dengan garam. Lepas tu masukkan air. Ni saya buat dalam 7 pot lah nasi tu. Lepas tu kita kacau-kacau. Sebenarnya kena lebihkan sikit air tu dan tekan je white rice. Ok, next kita goreng pula paru. Ok, goreng ni memang kena lama sikit je. Memang stage dia lama. Ok, ni hasil dia. Ok, dia elok dia kembang dia tu. Ok, lepas tu dia akan crunchy sikit lah. Lepas tu kita goreng pula ikan bilis. Ok, lepas tu ini saya buat multitasking lah. Paru dan juga ikan bilis goreng sebelah-sebelah. Lepas tu kita akan buat pula dia punya sambal. Ok, tumis dulu bawang putih, bawang merah. Lepas tu masukkan bawang kisar. Dia saya tulis kat bawah bawang kisar tu. Lepas tu kita masukkan sekali dengan cili giling. Tumis sampai dia pecah minyak. Stage ni memang lama sikit lah. Lepas tu masukkan pula gula nisan. Lepas tu masukkan ikan bilis dan juga ikan bilis setelah digoreng sikit tadi tu ya. Lepas tu kita akan masukkan pula sikit air asam jawa. Perasakan dengan garam dengan ajinomoto sikit. Alright. Kemudian kita akan masukkan air. Kalau rasa macam was-was boleh masuk air banyak kali je, jangan risau. Okay. Lepas tu ni hasil dia untuk sambal dah siap. Next kita akan masukkan pula bahan tumis untuk kita buat paru masak kicap. Okay. Lepas tu masukkan pula cili giling. Lepas tu kita masukkan kicap pekat manis. Alright. Atau kicap pekat. Lepas tu kita masukkan kicap masin sikit. Kita masukkan paru yang telah digoreng tadi tu ya. Alright. Memang colour dia gelap-gelap. Lepas tu kita masukkan pula air. Ini memang saya buat kuah dia sikit je. Perasakan dengan garam dan juga ajinomoto kalau nak. Tapi untuk saya masuk ajinomoto je. Okay, dah siap. Next kita makan dengan timun dan juga telur rebus. Tenang ni kan? Sebab cuba.